banyak program kau webinar lah ustaz webinarnya dengan online alhamdulillah. so alhamdulillah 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 ha. alhamdulillah alhamdulillah okay. so ha. jadi uh, malam ni insyaallah uh, perkongsian kita berkaitan dengan uh, pengurusan emosi kan uh, so jadi yeah, yeah. Uh, jadi maknanya banyak juga ai maknanya bila uh, kita uh, terkurung dalam PKP ni <laughs> yang ha. orang orang introvert tak kisah orang extrovert oh, aduh macam-macam kena penjara tu kan? <laughs> jadi mungkin <laughs> <laughs> mungkin atau mungkin atau boleh uh, apa bagi pandangan sikit mengenai keadaan uh, mana jiwa <laughs> atau emosi ni bagi <laughs> orang yang kena PKP silakan tok <laughs> itulah so ini pun satu isu yang sangat penting lah memang betul ustaz ya sebab kita sebenarnya <laughs> tidak pernah bersedia untuk PKP ni ya mm -hmm. jadi dan dan mula-mula PKP cuma 2 minggu ustaz ya sambung mm -hmm. lagi 2 minggu Asam ha, sama orang yang tengok. Lah. Lepas tu yang itu yang, mula yang kadang-kadang mula stres terutamanya orang yang kerja sendiri lah. Ya, yang kerja sendiri yang tak ada gaji tetap. Ya? Ha, jadi mula mula ter, tergugat dia punya dia punya emosinya. Ha. Dan yelah. Dia biasanya pagi petang pagi ke petang kat, kat pejabat ya yeah. yeah, jumpa uh, uh. isteri dan anak-anak ataupun keluarga mungkin dalam lima jam ni sekarang 24 jam kat rumah jadi lain di kesan tu <laughs> nah okey <laughs> okey <laughs> okay, tapi semua mungkin, semua, uh, semua uh, uh, hmm uh, tapi okay, semua okay, berbalik mungkin, pada hati uh, lah ustaz ya haa jadi mungkin um Uh, uh, dalam uh, ketika PKP ni uh, adanya uh, banyak juga kejadian kes uh, maknanya pembakaran rumah tangga dan sebagainya jadi saya percaya Betul. dia berasal daripada pengurusan emosi yang uh, maknanya uh, kurang matang ataupun mungkin kurang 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 uh, maknanya dapat ditingkatkan kan jadi maknanya uh, apa nasat atuk sebenarnya Dulu, Bak, bak ketua Melayu kan dekat bau busuk kan jauh bau wangi kan <laughs> Ini, ini dah 24 24 jam dekat jadi dia. Itulah dia. Ha. Itulah. Betul tu tak? Ya jauh bau bunga dekat bau ketiak dia kata. Ha. itu itu pun ada kebenarannya. Ha, ha. tapi itulah. So sebenarnya yang cantiknya kita kena tukar cara berfikir dulu lah ya. Sebab PKP dengan pandemik satu dunia. Ya, dengan pula bersambungan Ramadan Karim. Masya Allah. So ini semua Allah hmm. susun sebenarnya hmm. untuk jadi satu kata pada saya lah jadi titik perubahan yang sangat kuat selalunya Ramadhan hmm. Ramadhan hmm. ya Ramadhan hmm. dah titik hmm. perubahan yang sangat kuat ya satu hmm. kata, orang tu uh, madrasah apa mendidik manusia yang sangat hebat tapi ini hmm. campur pula dengan PKP dengan hmm. wabaknya dengan ketakutan yang tak pasti dan mungkin hmm. ekonomi akan terjejas sampai hmm. pemimpin kata kena buat satu apa normal new normal satu kebiasaan mm. yang baru uh, jadi mm. memang mm. satu benda yang sangat-sangat hebat tapi itulah mm. pada saya kalau kita nak menangani emosi kita tak dapat tidak mm. kena masa inilah mm. kita overhaul diri kita ya yeah? kalau kereta kita mm. tak payah berjalan dah, dah 2 3 bulan ni so memang mm. tak payah overhaul diri kita kena overhaul ya yeah. <laughs> okay. uh, jadi ah uh, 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 mengenai overhaul diri ni kan uh, so di mana titik permulaan dia di mana titik permulaan dia ha uh. uh, yang cantiknya sebab kita ni kebetulan sekarang dalam Ramadan Karim ya mm -mm. so mm. memanglah ini bulan magfirah ini bulan mm. kehebatan bulan macam-macam jenis nama bulan tetapi uh. ramai antara kita ustaz kita tak ambil mm. kesempatan tentang bulan magfirah ni dengan betul-betul overhaul diri contoh yang paling mm. mudah kalau kalau ustaz lah. Ustaz tanya orang hmm. saya pun tanya orang. Agak-agak hmm. berapa orang yang tiap-tiap malam solat taubat dan istighfar ratus kalilah. Ah uh, hmm, sebagai masalah. asbab untuk overhaul diri. Uh, hmm. jadi kerana kita terlupa nak solat taubat. Memang hmm. kita tahu waktu yang mustajab untuk berdoa ialah sebelum mas, sebelum berbuka masa sebelum sahur waktu bangun sahur. Cuba hmm. ustaz tanya kita punya sahabat, kita punya apa nama followers berapa orang? Berapa peratus yang benar-benar banyak berdoa? di samping Allahumma lakasumna -hmm. wabika amana. apakah doa yang dibaca sebelum apa nama uh, sebelum berbuka tu adakah doa mm -hmm. untuk diri keluarga untuk mengangkat covid untuk membantu mem jiran-jiran ada tak baca doa saya takut mm -hmm. tak ada lah ustaz saya Baik takut ya? tak ada ha, kalau ada <laughs> alhamdulillah lah ha, alhamdulillah ha, takut tak ada sebab tak jadi biasa tidak ada kebiasaan untuk kita benar-benar berdoa waktu nak berbuka Ya, semua ustaz kata Asatizah kata 10-15 minit Doa lah Doa untuk diri Keluarga Negara mm. Untuk dunia Berapa mm. orang yang buat agak-agak Sambut turuan mm. tu Takut-takut mm. tu lah Datang pergi Ramadhan datang Ramadhan pergi Tapi Kita masih gagal Mengurus emosi Dan nafsu yang Kita lawan nafsu je sebenarnya ya, Sebab setan mm. dah dirantai mm. Jadi sepatutnya Kita dapat mengawal emosi kita Dengan lebih saksama Sepatutnya Aa, Tapi mm. malam ni Kita cuba bincang bagaimana kita nak ingatkan diri kita dan orang yang dapat menuntun ni sama-sama dapat mengurus uh, nafsu dan emosi kita agar lebih jadi lebih kata tuan tu jadi aset <laughs> kepada umah, aset kepada uh, dunia insyaallah. Hmm. Uh, Okey tu. So, uh, uh, saya tengok uh, dalam uh, beberapa ketika banyaknya uh, saya um, live dan sebagainya. Saya tengok peningkatan orang yang uh, kerisauan melampau ataupun anxiety ni kan. Uh, jadi maknanya dia fikir ke depan terlalu banyak sampai rasa macam sesak nafas tiba-tiba dia boleh jadi panic attack kan. Maksudnya risau dan sebagainya kan. Jadi, apa nasihat Datuk pada orang macam ini? Dan macam mana macam mana cara untuk pad pada pandangan Datuk untuk untuk mengatasi lah ya. <laughs> kerisauan melampau. <laughs> okay. Okay, so ini pun isu yang sangat okay. sangat penting. Okay penting saya sebab kadang mm -hmm. kita ni kita lupa benda yang asas ya itu sebabnya mm -hmm. inilah ujian Allah uji kita sebab Allah sayang uh, Allah sayang mm -hmm. sangat kat kita uh, mm -hmm. jadi kadang-kadang kita sampai panic attack kena ingatkan asas yang mm -hmm. tu sebabnya ulama' pesan kat kita orang yang bijak pandai pesan kat kita mm -hmm. kau jangan takut tentang rezeki rezeki itu janji Allah kerja Allah yang mm -hmm. mm -hmm. beri rezeki kita Allah mungkin kita tak ada gaji tapi semua orang hmm. ada rezeki. Dan rezeki hmm. itu Allah yang kasih. Tapi kena hmm. yakin rezeki Allah kasih dan rezeki tak pernah salah alamat. Tahu. Hmm. Tetapi apa yang patut kita buat untuk bersedia menerima rezeki Allah. Allah nak ah, bagi rezeki ah. tapi kita tak bersedia. Dan kita takut-takut hmm. tak layak untuk menerima hmm. rezeki itu. Ah, itu Masya yang kita amat kena amat. betulkan. Itu yang saya sebut awal-awal tadi. Bagaimana nak overhaul ah. diri kita. Yang kita risau ni sebab maaf Ustaz ya. kita risau sebab hati kita masih kotor. Kepala kita masih negatif ya. Tindakan kita masih negatif. Amal ibadah kita tak banyak bertambah, tak banyak bertambah ya. Adalah sikit-sikit pertambahan -sikit sebab Ramadan, tapi tak banyak dia punya penempatung uh, hijrah diri transformasi tu tak cukup lah ya. Uh, walaupun dah diuji dengan dengan apa nama COVID-nya dengan PKP-nya, tapi ramai orang masih biasa-biasa sebab kita tengok bila saya ...baca komen-komen netizen... ...dengan isu yang berlaku sekarang... ...nampak macam kita ni langsung tak ada... ...kata orang tu kesan... ...ya... Yeah, ...kepada yang mm -hmm. kita ni... ...masih mengata selamba... ...masih... ...ya Allah... ...kata orang tu... ...forward benda yang bukan-bukan... ...Ustaz pun faham lah... ...isu yang remeh-remeh <laughs> jadi... ...satu benda yang besar... ...kesian... ...sudah-sudahlah... Sudah, ...ya... Yeah. Ha, ...sudah-sudahlah... <laughs> ha, ...itu nampak sangat... ...yang kita ni <laughs> dah tergantuk... ...tak nak tengah lah Ustaz... Ha, ...itu yang <laughs> saya risau orang kita ni... Ha. Mm -hmm. So jadi itu, uh, maksudnya cira, cira, uh, orang, uh. orang ada kebiasaan yang negatif kan, tabiat yang negatif uh. tu kerana banyak kat diri orang kan Jadi uh, macam mana cara orang uh. nak mengubah daripada benda negatif ni untuk menukar kebiasaan kepada kebiasaan yang positif tu uh. <laughs> ha. Itulah, itu ha. sebabnya ha. kita selalu dipersan ya dia pesan. Mm. Dan sebenarnya pesanan tu simple. Tapi kita tak menghayati. Sebenarnya bila Imam Ghazali kata ilmu kena dicari. Kena mm. dipahami. Dihayati. Penghayatan mm. ni kita tak ada. Bila tak ada penghayatan, mm. kita tak amalkan. Ha, apa lagi mm. nak sampaikan ke orang? Ha, jadi, pertamanya mm. kita kena ingat diri kita. Bahawa sebenarnya, apapun yang berlaku ni, ada kehebatan mm. yang luar biasa. So, kerisauan mm. kita sebab, ah, ni dia. Kenapa kita risau? Kata guru-guru saya bila saya tanya soalan yang sama kenapa kita ni ada masalah, ada kerisauan, ada macam-macam cabaran sebab hmm. ani dia. Sebab hati awak masih hati yang sama. Masalah kita sekarang sebab hati kita yang tak betul. Masalah hmm. yang sekarang sebab fikiran kita tak betul. Allah hmm. bertindak seperti mana yang disangkakan oleh hambanya. So fikiran hmm. kita masih tak betul. Kita hmm. punya masalah sebab tindak tanduk kita tak betul. Wa allaisalil insani ila ma'a. Ah. Perbuatan kita masih tak betul. Ya, masih banyak yang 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 masih perlu diperbaiki. Ha, lepas tu mm. kita punya hubungan masih tak betul. Abdul mm. bin Allah belum mantap, Abdul bin Anas belum mantap. Ha, jadi mm. so, jadi kalau untuk nak selesaikan semua masalah kita dengan mm. mengurus emosi kita, kita ni, tu yang kita yang selalu sebut perkataan jadi orang baru. Pemimpin kata new normal, kebiasaan baru. Tapi pada mm. saya jangan new normal saja, jadi orang baru. Macam mana mm. nak jadi orang mm. baru, betulkan hati solat taubat istighfar quran baca quran bukan sebab ramadan baca quran sebab Allah suruh kita bacukan sepanjang hayat. quran sebagai kita punya sahabat ya memandang bagi syafaat ha, dan ramadan sebagai satu kata untuk kata penggalak lah. ya untuk digandakan ha, untuk digandakan jadi betulkan hati balik hati tu kena dibetulkan bila hati betul sebab hati mengawal fikiran emosi itu ada kat hati dan dikawal oleh fikiran jadi, mm -hmm. kalau hati kita dah betul, solat taubat, istighfar, baca Quran, dan jangan tunggu raya untuk bermaafan. Sekarang mm -hmm. kita maafkan. Kita bermaafan dengan suami isteri sekarang. Bemaafkan mm -hmm. semua jiran tetangga sekarang. Jadi, bila mm -hmm. hati kita jadi bersih, dan disebut seketul daging kalau bersih satu badan, akan sihat. Jadi, betul. emosi kita tu dikawal oleh kalbu yang masih mm -hmm. tak betul. Uh, mm -hmm. Jadi, solat taubat, istighfar, baca Quran, maafkan orang, sadakah. Mm -hmm. Hati yang sebab Syekh Ali Jabir kata cuba sedekah mm. waktu subuh dan pasang niat ah tengok mm. apa kesannya masyaallah mm. ah, ini semua benda-benda kecil mm. tapi kalau kita yakin dan buat istiqamah akan menjadikan kita orang yang kuat mantap mm. dan emos emosi kita akan jadi sihat dan kewangan mm. tu stabil insyaallah mm fatu uh, saya uh, uh, menukar nama netizen ni kepada nur tizen dok nur tizen kita panggil nur, -nur, -nur tizen dia dapat baik sikitlah ya <laughs> <laughs> Ah, oh, bagus tu. Nurtizen. nurtizen. Bagus Ustaz. Saya suka tu. Ah, bagus Ustaz. Ah. Kalau netizen ni dah bergaduh bercakap je kita tukar tu. Kita, kita pergi Ustaz ni lampu ke ada ada nur. Saya nampak nur Ustaz ni Lain macam ke lampu Ustaz. Sebab kalah, saya Nur kalah. <coughs> <coughs> Okey okay, tak Allah kita okay. kita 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 teruskan eh okey apa dah saya jadi, kepada kepada okey uh, uh, jadi ada setengah-setengah uh, orang dikongsikan Yeah. Ketika duduk sekarang ni, dulu biasa hantar anak ke sekolah. Sekarang anak dekat mm. rumah. Ha? Jadi maknanya dia jadi mm -hmm. stres pada dengan anak-anak yeah. semua. So, yeah. apa yeah. dah uh. pada ibu ayah yang rasa stres untuk anak-anak yang makan lah, lompat selompat sini lah, menjerit sama menjerit sini. <laughs> Dalam kanan PKP ni tu. <laughs> Boleh sila. <laughs> Boleh datuk kongsikan. <laughs> Itulah. Itu kalau nak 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 bantu ni untuk m bantu mereka pergi tenang dan dapat murid emosi. Pertama-tamanya kena ubah cara kita berfikir. Ini ha. basic sangat, Sampai basic contoh. Yeah. Ustaz tanya macam mana nak motorjak anak-anak yang kau rumah 24 jam jadi stres? Eh, kita kita ada masalah anak-anak sebab kita beranak. Cuba kita ha. tak ada anak. Ha. jadi masalah yang ustaz tanya tak tak timbul. Tak ada anak. Uh. Tapi apa pula masalah? Ah, ha. rumah sunyi, dah kahwin uh. 10 tahun 5 tahun tak ada zuriat. So kita ada zuriat dan memanglah ada masalah anak-anak sebab Allah bagi kita apa nama amanah untuk 2 3 4 5 15 orang. Alah, alhamdulillah. So pertama-tamanya kena bersyukur awak ada anak. Satu. Kedua kena tukar cara berfikir. Ha, sebab saya ni orang orang yang mengajar psikologi, anak-anak yang pandai ustaz, anak yang pandai yang IQ tinggi memang mencabar ustaz. Oh Memang mencabar, memang nakal sikitlah. Ah sebab otaknya berjalan. Ha. Yeah, yeah, uh. Tapi kalau kita nak berdoa supaya anak kita baik, semua duduk diam je. Ada anak lima orang, semua duduk diam je. Ha, sonok mm. ke tak sonok Ustaz? Lima <laughs> orang duduk diam je. Ha. tak sepah-sepah barang, semua duduk diam je. Hai, macam ayam berak kapuk. Oi, risau kita. Ha. jadi kena bersyukur. Bila rumah lintang pukang, dinding diconteng-conteng, koyak sana, koyak sini, kadang bergaduh. Itu tanda mereka bijak mereka benar-benar dialah -benar, ber, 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 berinteraksi cuma ah, itulah ah, hmm. kalau kita go back to basic ah, pada ah. saya bila kita berkurung kat rumah selama dah masuk sebulan lebih ni kita kena ah. patah balik kepada asas contoh okay. berapa ah. ramai mak ayah ya yeah, mm -hmm. yang pesan ustaz ustaz pun pesan galur ya yeah. ustaz amin <laughs> pun selalu pesan tolong bacakan kat kepala anak-anak Fatihah ah. ayat kursi ah. al insirah Eh, kalau nak sikit surah Toha Ayat 1 hingga 5 Surah hmm. Al-Hashr ayat 21 hingga 23 24 contoh lah hmm. contoh Ada hmm. buat tak? Ha, kalau buat hmm. Daripada dulu sejak lahir Maka ya, sekarang lah dia punya Kesan hmm. kan kita nampak walaupun hmm. anak kita IQ tinggi tapi dia takkan Buas takkan nakal jadi anak yang Soleh mudah dengan cakap asbab Fatihah, hmm. ibu segala doa, ayat kursi menggalau setan iblis ya hmm. yang yang mengacauannya, uh, umusbian dan sebagainya, Al-Insyirah hmm. melapangkan kepala. Melapangkan. So ini asas-asas yang kadang kita hmm. tak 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 gunakan satu ustaz. Yang kedua hmm. saya pesan pada keluarga saya sejak saya ada anak sulung 38 tahun yang lepas, Cuba hmm. haramkan fikiran negatif, cakap negatif ya dan apa-apa yang negatif tentang anak-anak sebab ramai mak hmm. ayah kena tersatur. Kau ni kenapa berjahat, degil, malas, jala, bengong mu, bengong. Ya. Lah kau koyok yuk kuih, kau kuih kempuruh kau yang makmu. Kem Allah kempuruh. Cakap Arab cerita. Cakap Arab cerita. Kau yang makmu. Kau yang makmu. Kau yang makmu. Kemproh kau yang makmu. Aduh, takkan kau kemproh kau aku tak maunya. itulah dia. So, Alhamdulillah saya dah pesan kat keluarga saya. Sejak anak sudung saya umur 38. <laughs> dah 38 tahun di rumah saya, tak adalah perkataan jahat, degil, stupid, malas, bodoh. Tak, insyaAllah tak akan timbul. So, ini sebagai asbab. Sebagai asbab ikhtiar. Ya. Ah, ini, so, sekarang inilah, ya Kita cuba hidupkan balik. Ya. So, kita dikurung. Lepas tu, dengan Ramadan pula, maka kita hidupkan sunah-sunah yang Nabi suruh. Kita pergi pada basic. Pada asas. InsyaAllah kita akan tenang. Dan, dan kita banyak sentuhan lah. Ya sebab bila kita doakan kepala anak kita. Mm -mm. Doakan kat makanan, kat badannya. Sentuh mm. dia. Sebab sentuhan mak ayah. Ya sentuhan mak ayah insyaAllah akan memecahkan kedegilan anak-anak. Tapi mm. saya sebut selalu pada diri saya, pada isteri saya dan pada semua orang. Mak mm. ayah kena berubah dahulu. Sebelum anak-anak mm. boleh tenang dan berubah. Seperti yang kita harapkan. Kalau kita mm. masih contoh yang lama. Cakap mm. cara lama. Fikir cara lama. Kita harap anak-anak mm -hmm. kita berubah. Walhal mm -hmm. mereka dikurung kat rumah sekarang, tidak pergi sekolah, ya, yeah, mm -hmm. mereka bertindak lain macam, tapi kita mm -hmm. masih tak berubah. Jangan mm -hmm. harap anak boleh berubah kalau mak ayah tak berubah dahulu. Jadi kita kena mm -hmm. berubah cara positif, InsyaAllah allah Okay. Mm -hmm. mm -hmm. <laughs> so jadi uh, uh, menangani anak-anak yang nakal, ya. Eh? Jadi maknanya uh, selain daripada doa-doa uh, dan dan mulut kalau saya saya suka saya suka pesan Uh, jangan uh, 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 bela haiwan dekat mulut. <laughs> Adoh, ah, ada orang Ah, betul. Betul Ustaz. Betul Ustaz. Ah, <laughs> uh, betul Ustaz. Tepat sekali. Uh. <laughs> betul. Jadi, <laughs> ada kadang kadang Ustaz, satu uh, zoo disebutnya Ustaz. Semua <laughs> <Sumu laughs> yang kat zoo semua disebut. <laughs> Kau ni macam rimau, <laughs> macam badak sumbu, <laughs> macam semua. Semua <laughs> yang <ada. laughs> Allah Allah kesian anak. <laughs> Tepinga-pinga anak. Ya. Uh, uh. uh. Uh, it, it, padahal padahal itu uh, semua jadi doa ustaz. Ya yeah, cakap so. orang tua ni jadi doa. Yeah, betul. Uh, betul. dan kalau semua mak ayah berfikir bahawa uh. oh anak aku ni nakal, aktif sikit sebab dia pandai. Kita uh -huh. punya cara melihat anak kita berbeza. Hmm. Oh, anak aku dia pandai yeah? uh, uh -huh. ya. Ah uh -huh. itu yang yang selalu kita dengar, yang kita selalu dengar apa contoh ya yeah? di mana uh, tentang ustaz, apa nama Imam Abdul Rahman Sudais. Ustaz kan? Uh -huh. uh, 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 kan uh -huh. kita dengar cerita kan? Dia pun nakal sebab dia budak pandai jadi nakal. Sampai <tuk> mak dia kata, "Kau ni nakal sangat kau jadi imam macam macam dalam baru kau tahu. <tuk> pergi jadi imam." <tuk> Aa, jadi <tuk> uh, kan makbul. Ah itu dia. Yeah. Itu bukan cakap kosong. <tuk> <tuk> uh, itu sebenarnya contoh. Uh, sebab <tuk> dia orang tua kalau magah cakap yang baik. Maka <tuk> itu yang akan berlaku. Ah uh, mulut mak <tuk> orang mak ma bapak ni masin ya yeah, uh, insyaallah <laughs> okay, so Jadi, jadi uh, apa okey kita balik pada uh, keluarga juga okey. Contoh so, yeah. uh, un uh, untuk anak-anak ni though, uh, uh, biasanya dulu kalau uh, kita perasan mak ayah kita ni dia, dia akan kongsikan falsafah-falsafah uh, hidup pada anak. -anak. Contoh kan orang alang, -alang menyeluk perkasa, sampai kepada lengan. Tapi sekarang ni anak-anak dia mencari falsafah hidup dengan kawan-kawan. Maksudnya uh, yeah. nak, nak, nak nampak dewasa kita kena sub. Jadi depa fasa apa hidup ke eh maknanya ini apa apa nasihat datuk pada pada mak ayah yang perlu uh, memberikan falsafah hidup sebenarnya pada anak-anak ni ha, seperti orang-orang oh, orang dulu lah, eh ha, -ha. betul <laughs> betul itu yang uh, dari kata psikologi Islamnya sebenarnya mm -hmm. benda ni pun balik pada asas ya iaitu mm -hmm. kadang kita ni kita ni tidak ada uh, kata apa nama uh, family mission statement pernyataan kita punya objektif ataupun orang kata tu -kata matlamat hidup keluarga contoh contoh hmm. saya ni ni bukan bukan nak, nak meninggi diri kau tapi ni contoh yang saya buatlah yang saya buat hmm. pada anak sebab apa yang kita nak sampaikan kita kena buat dulu Ustaz hmm. ha, so apa yang, yang contoh mission statementnya saya akan panggil anak saya masa kecil-kecil dia berlaku 30 tahun yang lepas ya hmm. okey kat rumah kita ni prinsip hidup kita senang aja abah punya prinsip senang pertama hmm anak-anak abah satu rumah kita ni mesti solat lima waktu jangan tinggal. Solat hmm. jangan tinggal itu tiang hmm. agama. Jangan no, hmm. tak ada excuse, tak ada alasan tak ada apa, solat jaga. Kedua, hmm. tolong pastikan kita baca Quran tiap-tiap hari. Baca Quran tiap-tiap hari. Dua. Nombor hmm. tiga, ya. Yeah, apa pun kita buat, apa pun kita buat kena buat yang terbaik. Ya, yeah, sebab hmm. Allah suka hamba-Nya yang buat apa pun terbaik. So apa hmm. pun kita buat Makan cara hmm. terbaik Buat kerja rumah hmm. terbaik Exercise hmm. cara terbaik Ya buat hmm. apa pun terbaik ha, Tiga Keempat Kita mesti Jadi orang yang Nabi kata Orang yang paling baik Orang yang paling baik Banyak beri manfaat So kita kena jadi Orang yang memberi manfaat Tolong orang Tolong orang Tolong orang Kalau tak mampu hmm. untuk Tolong orang Jangan susahkan orang. Itu tiada kali saya sarapan, tiada kali saya lapang saya akan sebut dan sebut pada anak saya. Mm. Uh, kita punya family justiceman dan yang, yang kelima saya kata semua anak abah kena belajar sampai mati. Ya, semua mm. kena masuk universiti atau tak kisah di mana pun tapi kena sambung belajar, sambung belajar setakat yang paling tinggi. Sebab kalau mm. kita nak cemerlang dunia dan akhirat kena ada ilmu. So ini mm. yang kita ulang, ulang, ulang. Mm. Abah tak boleh pantau kamu. Abah mm. tak boleh tengok kamu. Apa hmm. tak boleh kontrol kamu dengan kawan-kawan tetapi hmm. kalau kamu jaga solat, jaga Quran dan saya ajarlah doa-doa harian, doa bagi hmm. diri, doa. So itu yang kita apa jadikan dia punya pe -pe pendinding. Kalau tidak tak apa nak buat ustaz? Macam mana nak kontrol hmm. anak dan dengan langit ustaz. yang terbuka dengan gadget hmm. yang ada tak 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 mampu siapa-siapa pun hmm. nak memantau anak-anak. Uh, so selain daripada doa dan sebagainya, pastikan mereka ada senjata sendiri dan of course lah, saya ingat pesan alai rahmusaruddin jadi <tuh> untuk menguatkan lagi kita punya kata orang tu input kepada anak ya kita doakan ya Fatihah ayat Gusi alam nusho yang kita sebut tadi embus kat <tuh> makanan minuman anak embus kat <tuh> kat kat badan dia embus kat gambar dia embus <tuh> kat pakaian yang sudah dipakai sebelum dicuci So, ni semua <tuh> sebagai asbab dan ikhtiar untuk <tuh> memastikan Allah yang akan kawal anak kita daripada web ke daripada Uh, video lucah ke daripada perkara-perkara yang hmm. apa nama iyalah mm, kepada ke maksiat ni hmm. cuma Allah yang boleh Akhirnya membantu dengan kita hmm. sentiasa memberikan itulah input yang munasabah dan hmm. apatah lagi anak sudah 15 ke atas dah hmm. layan mereka macam kawan ya yeah, tak hmm. boleh nak marah-marah tak boleh nak rotan 15 ke atas kena jadi kawan so hmm. inilah yang paling mencabar umur remaja 15 ke atas uh, hmm. jadi mudah-mudahan dengan kaedah yang basic ini Maka mm -mm. mudah-mudahan anak kita di atas landasan yang betul, Insyaallah. Mm -mm, Insyaallah, eh. So, Jadi maknanya mm. uh, ini yang uh, uh, apa yang Dato' buat, maksudnya yang orang-orang uh, terdahulu buat. Uh, kita sebagai mak ayah yang terapkan falsafah hidup untuk anak-anak. Maksudnya, uh, ya. Betul. Uh, yeah. Jadi maknanya uh, saya tengok kadang-kadang uh, masalah uh, antaranya kenapa mak ayah mak ayah tak nak nak kongsikan falsafah hidup untuk anak-anak, Sebab anak, -anak, anak, -anak tercari-cari falsafah hidup di tempat lain. Kerana ada the laziness yeah. tu. Kerana dia macam malas. Macam alam malas lah, apa semua lah. Maknanya the okay. laziness ni yang sampai uh, uh, Nabi ajar untuk kita minta lindung daripada uh, ke, ke lemah, lemah dan juga malas. so jadi maknanya, ta, ha, apa komen menatuk mengenai perangai the laziness ataupun malas. Terutama mak ayah dalam dalam bimbingan anak-anak tu. Ah, ha. uh, itulah dia. So itu pun kata balik pada pada nama pada yang asal. So, sebab saya suka pergi hmm. pada paling dasar, paling basic ustaz ya. Ha, But... sebabnya memanglah semua orang ada sifat sebab, sebabnya saya memang suruh anak-anak saya menghafalkan doa yang ustaz cakap tadi Allahumma ha. inni a'uzubika minal hammi wal hazan tu. Memang hmm. saya suruh mereka baca sejak mereka kecil umur 7 8 tahun dan belum mengawal dan saya terangkan maknanya supaya hmm. jangan lemah dan malas, takut dan bakhil, ya, dan hmm. kata orang tu, tu orang tu risau, ya, dan duka cita hmm. dan so, supaya mereka betul-betul jadi orang yang confident, itu so, satu hmm. yang keduanya, kita pergi kepada asas, Ustaz, ya, sebabnya hmm. bila saya mengejutkan anak saya dan tidur pun, saya, saya, saya pesan sebab hmm. benda yang dalam kajian psikologi Islam dia kata, barang hmm. siapa yang Positif atau bangun pagi dalam keadaan yang ceria dan positif. Sepanjang hari insyaAllah akan positif. Dan hmm. mak ayah kena mulakannya. So saya bila hmm. kejukan anak saya, saya akan kejukan. Okay, Nur Hidayah bangun. Senyum. Angkat tangan doa. Dan saya terangkan apa doa yang patut mereka baca. Bangun tidur, hmm. senyum. Angkat tangan hmm. doa. Alhamdulillahilazim. Ahyana, ba'dama, amatana, wa Dan baca doa hmm. yang Nabi ajar. Allahumma inni asulka ilman nafi'ah. Wariskan hmm. taibah Wa amalan hmm. mutakabala. Bisinglah, bising. Hmm. Ha, dan bila dah ke besar sikit saya kata baca doa pembuka 12 pintu yang ulama-ulama susun Allahummaftah li abwabil khair wa bawabas salaamah sampai habislah ya dan saya mm -hmm. pula masukkan dalam internet di bawah title doa pembuka 12 pintu jadi kalau mm -hmm. mak ayah amalkan anak-anak amalkan maka yang yang ustaz sebut sebagai yang malas yang tak bersemangat yang patah semangat mm -hmm. itu insyaallah akan terhindar mm -hmm. selalu saya ulang anak-anak mm -hmm. tak berapa dengar cakap mak bapa Anak-anak hmm. lebih banyak ikut tindak tanduk mak ayah. Uh, sebab prinsip hmm. mendidik yang saya belajar daripada kecil dulu ialah apa kita dengar, kita sering lupa. Sebab kadang-kadang kita lupa nama orang. Apa kita hmm. lihat, kita akan ingat. Sebenarnya mudah ingat muka orang. Jadi hmm. apa kita bikin, kita akan faham dan ingat sampai bila. So, apa kita hmm. dengar, kita lupa. Apa kita hmm. lihat. Jadi, lihat ini ialah tindak tanduk teladan mak ayah. So, kalau hmm. anak tengok mak ayah yang Kat rumah sopan santun mak, ya hormat menghormati penuh kasih sayang ya mak ayah kalau ya. anak nampak je, oh pegang Quran mak ayah je pegang Quran pegang buku pegang Quran pegang buku jadi anak-anak akan terikut sebab anak-anak akhirnya bila pengaruh hmm. ibu bapa kuat maka hmm. pengaruh kawan jadi lemah ustaz ya hmm. pengaruh hmm. kawan untuk dengan wave-nya dengan lepaknya dengan benda-benda yang yang nonsense tu akan kurang tapi hmm. kalau pengaruh mak bapak lemah kurang hmm. pengaruhnya maka pengaruh kawan-kawan akan meningkat. Hmm. Ah ha, itu itu itu, itu hmm. kata orang apa nama sunatullah, nature, nature tu. Ha, jadi kalau hmm. mak bapak tegak bukan mesti keras, penuh kasih sayang. Dan saya selalu ingat pesan guru saya masa saya muda-muda dia kata mendidik anak 80 20. Nisbahnya 80 20. 80% hmm. kaedah at-tarhib, yang yang nabi ajar, 20% hmm. kaedah at-tarhib. So hmm. banyak memuji, membelai, penuh kasih sayang, ya peluk hmm. cium. Dan, hmm. dan of course ada tegas ada rotan ada marah ada potong elon yes ada tapi nisbahnya hmm. 80 20 jadi hmm. kalau kita amalkan dengan cara yang begitu dan doa-doa itu sebagai satu senjata yang sangat hmm. uh, ampuh lah, Ustaz ya. doa hmm. tu anak-anak pun kita ajar ya dan hmm. saya selalu pesan pada anak saya jangan tengok cermin sebelum baca Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi kalau hmm. kita anak kita ni budak tadika Pernah tahu Ustaz tapi bila hmm. saya tanya orang tua-tua ramai yang tak Bukan tak tahu. Malas nak. Itulah malas tadi. Malas malam. nak doa. Hmm. Berapa orang yang baca doa cermin. Tengok cermin. Saya sebagai orang dewasa. Satu persen, dua persen, tiga persen. Berapa orang yang solat taubat tiap malam. Tiga persen. Berapa hmm. orang yang tolak witir di luar Ramadan. Satu persen. Hmm. Jadi, ini benda-benda hmm. yang asas, Ustaz. Benda hmm. asas ni kalau kita terapkan bahawa ini kena buat. Dan itu sebabnya bila hmm. disebut oleh oleh Allah wa qalilun min ibadiy syakur amat sedikit orang yang bersyukur so tanda kita bersyukur pada Allah dengan melakukan apa pun dengan terbaik jadi kalau hmm. mak bapak benar-benar bersyukur ada anak ada family ada keluarga masya-Allah kita akan buat yang terbaik maka sifat yang ustaz sebut tadi sebagai malas tak bersemangat <laughs> patah semangat insya-Allah akan dapat diatasi sebab kita pergi kepada asas balik hmm. kepada basic go back to basic insya-Allah hmm. dapat diatasi ustaz Hmm. Uh, mungkin Datuk boleh terangkan balik uh, 80-20 tu ada uh, apa penonton kita minta uh, pencerahan yang lebih agak detail lagi. Uh. <laughs> so uh. saya bila, bila bila dengar apa ni ceramah daripada seorang ulama dia kata dedik ialah dari nisbah 80-20 Kenapa hmm. 80:20? Hmm. Sebab hmm. dunia ini Allah cipta 80-20, Saya pun wow. Saya orang oh. sains Ustaz. So orang right. sains kata uh. 80-20 menarik ni. So hmm. dia kata bumi Allah 80% air, air, mm -hmm. air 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 lautan dan air tasik dan sungai 80%. 20% mm -hmm. daratan. Saya kata betul? Memang betul. Mm -hmm. Badan manusia ni waktu lahir 80% mm -hmm. air, 20% tulang dan daging. Saya, mm -hmm. saya kata betul. Mm -hmm. Udara ini ya yeah, 20% oksigen, 80% betul. nitrogen dan gas-gas lain. kata betul? Ah ya. uh, mm -hmm. saya, saya kata ya Allah dan pakar ekonomi mengatakan bahawa 20% rakyat yang kata, -kata mengawal 80% aset ataupun kekayaan sebuah negara 80 20 hmm. ha jadi hmm. bila mengajar anak pun dalam nisbah 80 20 ialah 80% keadaan at kita puji-pujian hmm. dengan psikologinya dengan hikmahnya dengan penuh kasih sayang ni nabi buat nabi hmm. yang buat nabi tak hmm. sebutlah dalam bentuk 80% tapi ulama-ulama mengkaji yeah. inilah hmm. dia nisbahnya So, Nabi hmm. lebih banyak dengan kasih sayangnya, dengan hikmahnya, hmm. dengan apa, sopan santunya, dengan peluk ciumnya, itu uh, hmm. 80% yang positif, hmm. yang mengembirakan hmm. atarif. Tapi hmm. uh, manusia kan, kadang-kadang dia mana dia yang maksum, so kena hmm. marah, kena rotan. So hmm. umur 10 tahun, tak semayang, rotan. Bila hmm. saya survey, berapa peratus mak ayah yang pernah rotan anak sebab tak solat, adalah hmm. 1-2%. Berapa peratus Mak ayah yang rotanak Sebab tak pergi tuition Ya sebab ini Sebab itu Oh ramai Ramai merotan anak Sebab-sebab sebab yang Macam-macam lah Ya Tetapi yang sebab tak solat Satu dua peratus ya Ustaz Jadi benda basic ini Kita kena ingatkan balik So Betullah Saya setuju sangat Dari kajian mata psikologi barat Yang saya belajar pun Bila diterapkan dengan Perspektif Islam Dia Memang yang Islam itu Yang paling cantik Yang paling logical Yang paling seimbang 80% Kadang-kadang the positive approach hmm. ya yeah, hmm. dengan hadiah uh, uh, apa be apa santunan penghormatan kasih sayang 20% hmm. marah rotan apa potong elaun hukum hmm. ikut apa nama tahap kesalahan dan dia punya hmm. aras uh, umur dan sebagainya so itu hmm. memang pendekatan yang sangat berkesan dalam mendidik anak-anak hmm. insyaallah hmm. Okay so, okey uh, uh, mungkin uh, uh, daripada sudut uh, 80% yang kita nak eh menyantuni anak-anak ni kan. He? Jadi kadang-kadang tu macam uh, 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 mana cara uh, penyantunan untuk anak-anak uh, sehingga mereka rasa anak-anak uh, tu rasa uh, uh, sentuhan kasih sayang atau positive reinforcement eh untuk maknanya dia rasa sebab kadang-kadang ada anak-anak dia tak dia tak rasa pun mak ayah tu buat baik dengan dia. Origine anak macam ni. So macam mana right. macam cara so, so. buat baik sambil-sambil dia anak tu boleh rasa uh, mak ayah tu buat baik dengan dia. Hmm. Betul, tu cantik tak? Cantik tak? Uh -huh. Tu cantik tak? Itu soalan uh -huh. yang hebat tu. So, itu sebabnya bila kita cakap pada mak ayah dan saya sebenarnya banyak bercakap dengan remaja, dengan anak-anak uh -huh. eh, antara soalan yang saya tanya pada mereka ni ialah apakah rintihan you all orang muda uh -huh. ni, anak-anak ni yang you nak cakap kat mak bapa tapi mak you tak tak sampai hati, tak tak takut ataupun tak te, tak tergamak nak cakap. Cuba cakap kat pakcik ni, karto ni supaya saya sampaikan pada mak ayah awak. Uh, hmm. saya akan dapat banyak input dari anak-anak ni. Baik sab dari sekolah rendah, sekolah menengah, universiti. Apakah rintihan anak-anak yang tak terucap kepada mak ayah. Antaranya itulah. Eh, yang pertama ialah uh, tolong ya, yeah, jangan banding-bandingkan kami dengan adik-badi atau dengan orang lain. So kami ni semua unik, berbeza. Jadi jangan banding-bandingkan. Satu, hmm. yang kedua, tolong jangan malukan kami depan adik-beradik. -adik. Jangan jangan Kak Long dimarah depan adik-beradik, -adik. jangan malu kami. Uh, kedua, hmm. yang ketiganya, hmm. ah, itulah disebut juga, tolong hmm. jangan rampas gadget kami. Itu okay. itu hukuman yang paling paling kami tak tahan. Ialah, kalau gadget kami ni rampas, oh kami akan separuh gila. Uh, disebut tu, uh, okay. lepas tu, tu uh, so, dan tolonglah. Uh, ini yang penting, yang penting ialah, uh -huh. tolong sampaikan ke ayah kami. Dia orang ni kadang kami buat baik. Macam Ustaz punya soalan lah. Kenapa mereka macam tak nampak. Tapi kalau kami buat silap terus kena marah. Ya. Tolong terus dimarah. Terus dikena. Tapi yang kita buat baik semua dia. Ma macam tak perasan aja. So kami amat kecewa. Amat sedih. Aa, hmm. Jadi itu prinsipnya saya sebut kepada mak ayah. Daripada hmm. apa nama kau kata tu. Rintihan anak-anak kita sampaikan mak ayah. Mak ayah. Kalau kita nak tegur anak. Nak mempamerkan kasih sayang. Ikut bagaimana doktor. Bagaimana doktor atau nurse. Masa kita nak injek manusia. Nak inject patient pesakit nak inject disapu dengan alkohol methanol dia sapu, hmm. sapu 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 baru inject ambil prinsip itu kalau hmm. kita nak tegur anak puji dulu gosok tu macam puji gosok alkohol tu puji. Puji, puji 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 baru tegur dan bila saya tanya remaja anak-anak semua ni kalau mak ayah kamu sebut kebaikan kamu puji kebaikan hmm. kamu ya kemudian baru tegur kamu boleh terima tak hat 100% kata boleh contoh Uh, mm -hmm. nak tegur anak yang silap tadi cakap kasar dengan maknya yeah? mm -hmm. kata kamu ni kan abah nampak kamu ni cukup rajin bagi contoh mm -hmm. dia pun nampak mm -hmm. ah, betul aku memang nampak. oh bapa aku nampak aku rajin ya yeah? kamu ni <laughs> anak yang bertanggungjawab sangat bertanggungjawab tengok kamu tolong adik kamu tadi bila kawan datang ni kamu bagi air lepas tu bila dah balik kamu cuci pinggan sangat bertanggungjawab mm -hmm. ya yeah? tiga bagi contoh contoh cuma yang, bila dah puji-puji-puji bagus tapi abah tadi sedih sangat sedih mm -hmm. sangat bila kamu naikkan suara kat ibu kamu tadi kat umi tadi abah sedih sangat abah rasa sangat hiba bila kamu naikkan suara sebab kamu ni budak baik bagi contoh kamu ni rajin kamu ni bertanggungjawab tapi kenapa mis ah jadi jadi mereka akan nampak oh kebaikan aku bapa aku nampak dan sebut dan kesilapan aku bapa aku nampak dan sebut dan tegur jadi anak boleh terima anak mm -hmm. boleh terima ustaz itu satu pendekatan yang sangat Berkesan, saya dah tanya ribu-ribu, puluh ribu anak. Boleh tak kalau gini caranya, mak ayah menegur. Dia kata, kalau itu caranya, kami insyaAllah boleh terima. Satu. Hmm. Yang keduanya, anak-anak hmm. berfikir pakai gambar, Ustaz. Semua okay. anak berfikir pakai, pakai gambar. Jadi kadang hmm. mak bapak memberikan arahan hmm. dalam bentuk yang tak terbentuk gambar. Eh, belajar rajin-rajin. Belajar sungguh-sungguh. Belajar dengan penuh motivasi. Ada inspirasi. Fikir cara globalisasi. Oi. Kosong Ustaz, kosong. Ha cuba sebut. Kamu kalau nak belajar sayang, duduk kat kerusi menghadap kiblat ya sayang sebab belajar itu adalah satu ibadah dan sunahnya menghadap ke kiblat. Lagipun hmm. sebelum kita belajar, kita kena baca doa penerang hati, doa al-insyirah al dan sebagainya. Membaca hmm. doa ini sunahnya menghadap ke kiblat ya. So duduk kat kerusi menghadap kiblat. Jadi ada gambar. Duduk okay. belajar ialah duduk kat kerusi menghadap kiblat baca doa dan doa yang nabi ajar paling se -se jangan lupa ialah al insyirah lapang hmm. dada lapang kepala jadi anak kita nampak bukan belajar aku hmm. sungguh-sungguh dengan penuh motivasi inspirasi glorisasi <laughs> dan sasi-sasi yang lain <laughs> Tak ada ke sana ustaz ya. ataupun eh makan elok-elok makan elok-elok dia tak ada gambar ustaz makan pakai tangan kanan ya sayang dapat baca doa kan akan pakai, pakai tangan ambil lauk yang dekat dulu. Ambil lauk yang dekat dulu. Aa, jadi, jadi jadi kita terangkan dengan bentuk yang terbentuk gambar dalam kepala. Sebab anak-anak kita ikut kajian psikologi berfikir dalam bentuk gambar. Jadi setiap kali arahan mak ayah dengan gambar-gambar yang jelas anak akan mudah ikut. Itu kadang-kadang kita degilnya mak mak dah cakap 10 kali 20 kali kau tak ikut. Sebab mak cakap dalam bentuk yang tak ada gambar. Mm -mm. Jadi anak tak boleh nak follow instruction Nak ikut arahan tak boleh ustaz mm -mm. Haa itulah antara sikitlah tip bagaimana kita nak menyentuh hati anak agar mudah yalah kok goblok kau bapak pun goblok kau lah dah bapak pula kena goblok pula padahal mak yang agak goblok sebab dia tak boleh go sebab banyak blok-bloknya alah alah kepriye aduh aduh kepriye kepriye ke ku banyak cakap Arab kita ustaz Alhamdulillah. <laughs> jawa jumpa okay. jauh cakap Arab lah. Aduh. Okey tak kita kita. Okey. Teruskan. Okay, uh, apa uh, kadang-kadang okey kita sebagai mak ayah kita menyaksikan macam mana anak-anak kita daripada kecil dia sakit, dia susah, dia macam mana dia jatuh. Jadi sebenarnya sebab itulah membentuk uh, uh, mak ayah ni lebih sayang pada anak-anak sebab kita tengok banyak maknanya kesusahan anak-anak tu di mata kita. Tapi mak ayah, anak-anak tak pernah tengok kesusahan mak ayah. Sebab tu kadang-kadang dia tidak merasa sayangnya mak ayah, uh, sayang pada mak ayah tu sebab atau rasa kesian pada mak ayah tu sebab dia tak nampak maksudnya susahnya mak ayah tu dalam membesarkan. Kan? Sedangkan kita mak ayah kita nampak kan. Wah anak ni perlu macam ni, perlu macam ni, macam ni. Jadi tu macam mana cara nak menyampaikan pada anak-anak mesej bahawa betapa susahnya kita mak ayah nak membesarkan dia dan harapan kita pada dia biar maknanya ada rasa kasih dia pada kita untuk untuk dia majulah untuk dia lebih ke depan tu lah sebenarnya. Hmm. Wow, Lenggak itu tak? pun satu cabaran wah. Ini soalan berat-berat. Bagi yang senang-senang Ustaz. ini ini kena menteri agama kena jawab ni. Bergak-bergak. Datuk Sri Zulkifli. Okey, memang betul lah ya. Tapi balik pada balik kepada asal balik yeah. pada asas ya. Jadi bila ah uh, itulah na, bila Nabi pesan berbuat baik kepada ibu bapamu agar anak-anakmu berbuat baik padamu. So balik mm. pada situlah ya. So mm. kalau mak ayah ayat terus banyak mak ayah ni, terus saya pun kadang ada kelemahan kat situ sikit. Ya kadang mm. kita ni ialah, anak kita ni dia dia dilahirkan dalam keadaan yang bukanlah mewah tapi senanglah berbanding kita dulu ustaz. Ya kita dulu memang mengarungi mm. cabaran yang lebih getir jadi kita mudah insaf, mudah bersyukur tapi budak-budak hmm. sekarang semua lah ya dengan hmm. semua dah ada dengan saya kat rumah saya elektrik tak ada sampai saya dah besar baru ada elektrik ha jadi dia hmm. orang tak akan faham anak-anak hmm. tak akan faham ha hmm. jadi itu sebenarnya tapi bila kita ziarah orang tua kita sebenarnya anak-anak ya tolong ziarah orang tua bawa cucu bawa anak-anak kita dan terangkan terangkan itu sebenarnya kita kena setiap perkara yang kita lakukan kena hmm. ada dia punya apa nama penjelasan apakah ibrah daripada tindak tanduk kita agar mereka faham dengan cara yang santai ya hmm. Ha, itu sebabnya apa nama saya dah buat kajian buat kajian buat kajian rupanya ada tujuh waktu yang sangat mustajab mendidik hmm. anak sampai lekat dalam minda mereka mereka hmm. mudah-mudahan akan mengikut apa yang kita sarankan itu dengan istiqamah Contohnya mm -hmm. ialah ikut kajian dan ini sebenarnya mm -hmm. semua orang tahu ya mm -hmm. tapi kita tak perasan. Waktu mm -hmm. yang paling mustajab mendidik anak supaya lekat dalam kepala mereka ialah sebelum tidur. Sebelum mm -hmm. anak kita tidur, ah ha, tu orang putih akan buat bedtime story-nya dengan mm -hmm. rupanya kita ni kita doakan mm -hmm. kepada anak kita dengan Fatihah, Ayat Kursi, alam nasrahnya kita embus kat kepala. Lepas tu masa anak dah nak nak mamai nak tidur tu, rupanya gelombang alfa, gelombang otak kita ada alfa, beta, theta delta teta ini ialah gelombang yang keluar bila anak kita dalam keadaan yang memai macam nak tidur ataupun baru nak bangun tidur. So bila ada gelombang teta ni, benar bila kita memberi nasihat dia akan lekat dalam kepalanya dan akan diulang-ulang oleh otaknya minda di bawah sedar sepanjang tidurnya. Ha, itu sebabnya anak-anak yang ketawa-ketawa sebelum tidur akan ketawa-ketawa dalam tidurnya mengigau. Anak-anak yang menangis sebelum tidur akan terisak-isak dalam tidurnya. Uh, mm -hmm. Jadi, kalau mak ayah faham, mm -hmm. di selepas kita doakan kepada anak kita, doakan kepada anak tu daripada bayi lahir sampai mm -hmm. akil balik ataupun saya akan buat sampai keluar dari rumah. Masuk ke college. baca fatihah, mm -hmm. ayat kursi, al-insyirah, surah toha satu hingga lima tu, whatever lah. Mbus kat kepalanya. Uh, so, sebelum tidur dan kita nasihat, jangan lama. 30 saat hingga 60 saat, satu minit maksimum kamu anak soleh, kamu budak baik, kamu budak rajin ya. semayang jangan tinggal ya sayang. Hormat semua cikgu, nak jadi pandai, doakan semua guru. Jangan benci satu pun guru. Ha, jadi mm -hmm. kalau kita ajar asas ya, sebab anak-anak kita jadi baik bukan sebab mak bapak didik, mak bapak didik, memanglah bomoh sekampung tak mustajab ustaz. So anak-anak mm -hmm. lebih ki, kita semua tahu, anak-anak mm. lebih banyak terpengaruh kepa, de, kepada guru-gurunya. Mereka mm. lebih lebih percaya kat guru, lebih banyak dipengaruhi oleh guru berbanding mak ayah. Antara mm. mak ayah dan guru-guru, mereka akan lebih dengar guru-guru. Mm. Mm. Jadi, supaya kita kena sebut ke anak kita, jangan benci cikgu, doakan cikgu. Dan mak ayah kena doakan guru-guru anak. Ini ramai orang mm. tak buat. Saya dah yeah. sempit dah. Saya dah buat-buat mm. buat kajian. Ramai mm. mak ayah lupa nak doakan guru-guru anaknya. Ya Allah, selamatkan semua guru anakku agar mereka jadi hebat cemerlang dan dapat didik anak-anakku dengan cemerlang. Jadi bila hmm. mak ayah doakan guru-guru, ada pertalian hmm. roh antara mak bapak dan guru dan guru-guru yang impaknya luar biasa dalam mendidik anak-anak kita. Ha, hmm. dan bila anak-anak kita pula sentiasa mendoakan guru mereka, jadi hmm. berkat ilmu. Saya dah sebut ustaz. Berapa galangan hmm. pelajar-pelajar? Angkat tangan pelajar yang sayang dan hormat semua cikgu. Ha, saya tanya sebagai mukadimah ya dalam kursus-kursus saya melibatkan 500.000 orang pelajar depan saya. Berapa hmm. peratus yang angkat tangan? Adalah tak sampai 5%. Tak sampai hmm. 5% pelajar yang sayang, hormat guru. Angkat tangan, jujur saya kata. Pelajar yang fed up, menyampah, benci guru-guru tertentu. Angkat tangan, 95% angkat tangan. Uh, hmm. Jadi kalau ini situasinya, yang hmm. memang berlaku dalam sinario yang sebenar, jadi macam mana hmm. mereka nak dapat keberkatan ilmu. Ingat, hmm. peribadi anak-anak kita yang Ustaz kata tadi, akan menolong hmm. orang tuanya, ingat jasa orang tuanya. Sebenarnya lebih lebih berkesan kalau guru-guru yang menerapkan sebab anak-anak hmm. lebih dengar guru-gurunya daripada mak bapaknya. Kenapa? Sebab mak, anak-anak sering nampak keburukan mak bapak, kesilapan mak bapak, janji yang tak ditepati, ya, yeah? hmm. ataupun kebobrokan sifat mak ayah di rumah yang mereka, hmm, bapa aku pun bohong, bapa aku pun hmm, mak aku pun ya ah jadi ni kadang kadang mereka <laughs> ada role konflik. Ya, yeah? tapi kalau cikgu, mereka tak nampak perangai cikgu kat rumah. Kalau mereka nampak perangai cikgu kat rumah, mereka pun tak akan percaya cikgu-cikgu dia orang. <ff Jonas: itetukullo> maaf cikgu, maaf cikgu, maaf cikgu. Tidak ada orang yang maksum cikgu, ya. Yeah? So jangan marah cikgu. Nasib baik anak kita tak nampak perangai cikgu-cikgu kat rumah. <laughs> maaf, <settings> Sebab saya pun cikgu juga, ustaz pun cikgu juga. Ha. jadi kita ni guru. Ha. Dan kita tidak maksum. Jadi kita banyak kelemahan. Jadi oleh kerana itu Inilah sebab soalan ustaz ni jauh perginya bagaimana nak pastikan anak-anak kita sedar akan jasa kita mendidik mereka jadi mereka ingat balik ya ha, hmm. so supaya dapatlah so kita hmm. nak a kamu bila dah dah, dah, ha. dah besar kau jaga aku ya kau jangan lupa jaga. tak boleh kita tak boleh buat begitu dan kita Betul. pun tak Betul. tak tergamak nak cakap pun ha, jadi kena orang lain Betul. kena orang lain yang bagi tahu <tuk> ya sekolahnya hmm. pendidikannya ya anak khutbah-khutbah hmm. Kena pesan, dan pesan, dan pesan, dan pesan. Ni subliminal hmm. learning ni. Dan anak-anak hmm. yang bijak, kata pakar yang mengkaji, kena dipesan paling kurang 150 hingga 200 kali. Bahawa ada penghayatan dalam dalam mindanya. Jadi Sel kena diulang, uh, ulang, ulang. 120 uh, uh, kali sehari ataupun kekerapan uh, tu? Uh, se sepanjang masa lah. Yeah? Untuk satu perkara mm. tu, minimum oh. 150 hingga 200 kali. Untuk satu perkara. Satu perkara. Mula-mula saya, saya tak boleh terima Ustaz. Takkanlah Aa. degil sangat anak aku. Satu lima puluh kali baru dia dengar. Tapi bila kena kenang pula apa yang Nabi pesan. Bila mm -hmm. anak umur tujuh tahun. Suruh mm -hmm. solat. Mm hmm. Umur berapa boleh dirotan Ustaz? Umur mm -hmm. berapa mm -hmm. boleh dirotan? Sepuluh. Sepuluh. Ah, ha, Suruh sembahyang umur tujuh. Mm -hmm. Boleh rotan umur sepuluh. Daripada tujuh mm -hmm. tahun hingga sepuluh tahun, tiga tahun Ustaz. Tiga mm -hmm. tahun tu tiga ratus enam puluh lima hari kali tiga. Katalah kita bindikkan Jadi seribu lah. kira Senang. Padahal seribu okay. lebih tu. So seribu. Ha. So seribu, ha. seribu hari, seribu kali pesan. Baru boleh rotan. Jadi itu Nabi nak tunjukkan bahawa anak kita ni kena dipesan, kena dipesan, kena pesan seribu hari. Barulah ha. boleh kita marah ataupun rotan kalau tak betul. Hmm. itu jadi bila profesor apa nama Bobby Reporter mengatakan bahawa anak kita yang pandai kena pesan 200 kali baru dia ada benar-benar kefahaman dan penghayatan dan dapat bertindak dengan betul jangan terperanjat jadi mak ayah jangan hmm. patah semangat tetapi hmm. jangan takut dengan doa kita dengan doa kita sebab bila mak ayah berubah mak ayah doanya banyak so cakap hmm. orang yang berdoa dan orang yang cakap Supaya bikin dia punya rohnya ya dia punya hmm. haibah cakap hmm. tu berbeza yang akan dapat menyentuh hati anak-anak kita insyaallah. Jadi bila kita hmm. sampaikan itu maka mudah-mudahan hmm. anak kita akan ialah uh, se bertindak seperti mana yang kita harapkan. Semuanya doa dan doa dan doa dan doa kena banyak dan itulah hmm. senjata yang sangat ampuh tapi kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita doa tapi tak sungguh-sungguh doa. Hmm. Tapi tak istiqamah. Doa. Tapi tak minta sungguh-sungguh sampai rasa sangat kerdil. Sangat kecil. Hmm. Sampai kita tak rasa kita ni tak ada apa-apa sebenarnya. Tanpa dengan apa ni, izin Allah. Uh, hmm. Mudah-mudahan akan berubahlah. Azbab. perbincangan hmm. kita. Azbab Ramadan. Azbab PKP. Maka hmm. ramai kita akan berubah insyaAllah Ustaz. Insyaallah. Okey to, uh, kita uh, maknanya ada lima, lima minit lagi. Jadi mungkin pesanan-pesanan uh, uh, akhir datuk pada seluruh Nurtizen. Nurtizen to, kita tukar nama dia jadi dari Nurtizen. Wow. <laughs> dia ada nur, dia ada wow. Nur bagus. Nurtizen. Saya suka tu. Saya suka tu. Nurtizen. Ah oh, okay. bagus. Alhamdulillah. <laughs> pesanan-pesanan uh, datuk pada semua uh, Nurtizen kita pada malam ni. <laughs> Pesan saya ialah oleh kerana ini bulan Ramadan ni bulan yang sangat berkat ya bulan hmm. yang penuh keberkatan kemakbulan bulan keampunan bulan Quran bulan uh, bulan Syahrul Jud dan sebagainya so hmm. why not ah ha, ini dia apa apa pun yang kita hendak sama ada kita nak hmm. saya sebut tadi mak ayah ya kena berubah dahulu sebelum anak-anak hmm. boleh berubah jadi hmm. kita masukkan dalam doa kita tolong hmm. bubur dalam doa kita setiap lepas solat ya Allah Jadikan aku kekal dengan amalan-amalan positif dalam Ramadhan 14, 14 Hijri Aku yang jaga solat lima waktu. Aku mm -hmm. yang jaga solat muskobliah, bakdiah. Aku mm -hmm. yang jaga Quran tiap-tiap hari. Aku mm -hmm. yang jaga tahajud tiap-tiap malam. Aku yang jaga isyrak dua tiap-tiap hari. Tolong kekalkan ya Allah. Aku yang bersedekah tiap-tiap hari. Walau sedikit tapi aku nak sedekah tiap-tiap hari. Kalau boleh mm -hmm. waktu subuh. Ya? Ha, mm -hmm. Jadi tolong kita doa supaya... Amalan-amalan ni lekat dalam diri kita Sebab hmm. Anak-anak Siapa-siapa pun Akan melihat Anak-anak tak dengar sangat cakap kita Anak-anak akan ikut perangai kita So, bila mak ayah berubah Dengan doanya hmm. Dengan lekat hmm. ya Sebab kita Hamba Allah Bukan hamba Ramadan Ramai hmm. orang berubah Jadi positif Ramadan Balik ke raya je Habis-habis habis. Perangai hmm. lama timbul balik Sangat-sangat hmm. menyedihkan Sangat-sangat hmm. merugikan jadi mudah-mudahan mm. asbab Ramadan bercampur PKP, pencabut COVID-19, Pencabut pandemik <laughs> maka jadi satu titik perubahan yang sangat kuat. Saya minta mm. diri kita ni berubah dan semua orang di Malaysia khususnya dan di dunia umumnya sama-sama oh, berubah yeah. dengan asbab doa. Jangan jangan lupa sebab kita kadang Terlampau overconfident ya, kita mm. sombong sampai kurang berdoa maka mm. kita tak jadi seperti yang kita harapkan maka hmm. jangan salahkan anak-anak atau siapa-siapa kalau mereka hmm. tak berubah ke arah yang lebih positif hmm. hmm. Okey, terima kasih kepada yang Datuk Yang Sudi bersama kita pada Allah. malam ini <laughs> Alhamdulillah. Seronok, seronok, seronok. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Sudi, sudi jemput saya. Terima kasih banyak-banyak. Kesun, kesun. Kesun. Alhamdulillah, alhamdulillah. so, uh, seperti masa tu kita uh, akan akhir dengan doa. Di kita minta Datuk untuk uh, sama-sama. no, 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 no. no. Uh. Saya nak minta Ustaz doa. Saya nak aminkan doa Ustaz. Saya nak doa Ustaz. Amin. Ustaz amin. Ustaz amin. Ustaz, amin. Sila Ustaz. Alah. Okay, okay. Akan nak suara-suara tu. Saya doa separuh. Lepas tu habis Datuk sambung doa. Allah Allah. Allah. Ya Allah ya Tuhan kami Kurinyakan kepada kami ilmu yang bermanfaat Ya Allah dan berikan Manfaat kepada ilmu yang kami pelajari Ya Allah ampunkan Amin, ya. segala Dosa dan kesalahan kami Ya Allah Ibu dan ayah Amin. kami guru-guru Kami orang yang punya hak ke atas kami Ya Allah dan kepada sekalian Muslimin dan muslimat mu'minin nak berahmatik يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اوكي لا تقول بقى يعني اللهم افتح لنا ابواب الخير وابواب السلامه وابواب الصحه وابواب النعمه وابواب البركه وابواب القوه وابواب الموده وابواب الرحمه وابواب الرزق وابواب العلم وابواب المغفره وابواب الجنه يا امين ربنا Amin. آتنا في الدنيا حسنة وفي Amin. الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم احينا بالإيمان Amin. وأمتنا بالإيمان وأشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع اللهم افتح لنا اللهم احتم لنا الخاتمة ولا Amin. تحتم علينا يا الله بسوء الخاتمة Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum minna wa taqabbal ya karim terima kasih kepada datuk sedia sama kita terima kasih kepada Nur nurtizen insyaallah panjang umur rahsia kita jumpa lagi terima kasih insyaallah amin okey okey sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Uh, syukur Allah SWT selesai kita. Maknanya dalam perkongsian kita terima kasih ya, kepada uh, yang bahagia Datuk Dr. Haji Fadilah Kamsa dan kepada seluruh uh, nurtizen-nurtizen sekian. Dan mudah ada manfaat uh, untuk pada malam ini insya ya. insyaAllah. Eh. InsyaAllah kita jumpa pag pagi esok pukul 8 pagi dan mudah-mudahan malam-malam ini maknanya doakan kami doakan kami doakan kepada Datuk Malik Hamsa doakan kepada Datuk Ismail Kamus eh, yang yang sedang sakit pada ketika ini aku uh, berdoakan kepada seluruh muslimin muslimat sekian eh okey sekian jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita akhiri dengan tasbih kafar dan surah al-asr bismillahirrahmanirrahim wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa la syarika lak wa la ilaha illa صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله